Assalamualaikum dan salam sejahtera murid-murid. Apa khabar semua? Cikgu harap kamu semua sehat. Saya Cikgu Ilda, I-L-D-A. Cikgu mengajar di SK Pendidikan Khas Selangor. Hari ini, cikgu harap murid-murid telah bersedia untuk belajar matematik tahun 3 bertajuk Nilai Nombor. Sebelum kita mulakan pembelajaran kita pada hari ini, sebagai peringatan kepada guru-guru, pastikan buku kod tangan sentiasa bersama dengan anda. Untuk murid-murid pula, pastikan buku catatan dan alat tulis tersedia dan lengkap. Yang paling penting, pastikan alat bantu dengar anda telah diperiksa. Bagi pembelajaran pada hari ini, cikgu harap pertama, murid boleh menyatakan nilai tempat bagi sebarang nombor. Yang kedua, murid boleh menyatakan nilai digit sebarang nombor. Yang ketiga, murid boleh mencerakinkan sebarang nombor mengikut nilai tempat. Dan yang keempat, murid dapat mencerakinkan sebarang nombor mengikut nilai digit. Okey, kita mulakan dulu dengan senaman tangan. Murid boleh ikut pergerakan yang cikgu lakukan. Genggam jari dan buka. Genggam dan buka. Ulang aktiviti ini selama 30 saat. Kemudian, buat kiraan dari nombor 1 hingga 9 dengan kedua-dua belah tangan. Jom kita buat sama-sama secara perlahan ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kita buat secara cepat pula. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Anda boleh ulang aktiviti ini sebanyak 3 kali. Mudah kan? Sepanjang pembelajaran hari ini,
murid-murid akan jumpa dengan 8 kosakata yang berkaitan dengan tajuk nilai nombor, iaitu pertama, nilai; kedua, tempat; ketiga, digit; keempat, cerakin; kelima, ribu; keenam, ratus; ketujuh, puluh; kelapan, sa. Murid-murid, bagaimana anda mahu menyatakan nombor 1,000? Anda perlu tahu 1,000 bersamaan 10,000. Terdapat dua cara. Pertama, anda boleh menyatakan dalam nilai digit. Bagi menyatakan dalam nilai digit, murid-murid perlu menulis dalam bentuk nombor kesemuanya, iaitu 1000. Cara kedua pula adalah dengan menyatakan 1,000 dalam nilai tempat. Bagi menyatakan dalam nilai tempat, murid-murid perlu meletakkan nombor dan menulis lengkap perkataan bagi perumah nombor itu, iaitu 1,000, ribu. Bagaimana pula dengan gambar di sebelah? Sebutkan nilai tempat dan nilai digit bagi nombor berwarna merah. Ya, nilai digitnya ialah 5000 dan nilai tempatnya ialah 5,000, R-I-B-U. Boleh murid-murid nyatakan nilai nombor berikut? Bagaimana mahu tahu nilai nombor itu? Ya, murid perlu tambahkan semua nilai digit yang ada. 1,000 tambah 1,000 tambah 10 tambah 10 tambah 10 tambah 10. Jumlahnya adalah 2,050. Murid boleh nyatakan pula dalam nilai tempat. Betul, 2,050. Bijaknya anda semua. Murid-murid, gambar manakah menunjukkan 6,210?
Jom kita bincangkan sama-sama. Pertama, kita lihat kiuk pada gambar A. Apakah nilai digitnya? Ya, 6,000. 200 dan 10. Bagaimana pula dengan gambar B? Gambar apakah ini? Ini adalah abakus. Lihat pada digit setiap nilai tempatnya. Bolehkah murid sebutkan dalam nilai tempat? Betul. 2,600 dan 10. Seterusnya, lihat pula dekap-dekap pada gambar C. Sebutkan nilai tempatnya. Benar. 6,210. Oleh itu, gambar yang menunjukkan 6,210 ialah gambar A dan C. Bagusnya semua. Okey, murid-murid. Boleh anda kirakan berapa nilai dawai kokot tersebut? 1,000 tambah 1,000 tambah 1,000 tambah 1,000 menjadi 4,000. Nilai tempatnya adalah 4,000 manakala nilai digitnya 4,000. Lihat pada blok berikut pula. Murid tahu apakah nilai nombor ini? Ya, tambah setiap nilai digitnya. 1,000 tambah 100 tambah 8 menjadi 1,108. Dalam nilai tempat pula, apa? Betul, murid-murid. 1,108. Sekarang, murid-murid perlu menyebut bilangan gambar berikut. 1,000 tambah 1,000 tambah 1,000 menjadi berapa, murid? Ya, 3,000. Bagaimana pula dengan kiuk berikut? 1,000 tambah 1,000 tambah 1,000 dan tambah 1. Jumlah dalam digit adalah 3,001. Pandai murid-murid semuanya. Seterusnya, murid-murid.
murid. Sebutkan digit bagi rajah di sebelah. 1, 2, 4, 7. Apakah nilai tempatnya pula? Ya, 1,247 sa. Nilai digit pula? 1,247. Mari kita cerakinkan nombor 1,247. Sebelum itu, murid-murid tahu apa itu cerakin? Ia bermaksud pisah. Jom kita teruskan. Pertama, cerakinkan nombor mengikut nilai tempat. Murid-murid perlu pisahkan nombor mengikut nilai tempat masing-masing dan nilai tempat mesti dalam perkataan. Oleh itu, 1,000 tambah 200 tambah 40 dan tambah 7 sa. Kedua, cerakin nombor mengikut nilai digit. Murid-murid mesti memisahkan nombor mengikut nilai digit dan mesti dalam bentuk nombor. Maka jawapannya 1,000 tambah 200 tambah 40 dan tambah 7. Sekarang, murid-murid nyatakan nilai tempat dan nilai digit bagi setiap digit dalam nombor 6,035. Kita lihat nilai tempat 6,030 dan 5 sa. Nilai digit pula 6,030 dan 5. Akhir sekali, lengkapkan cerakinan berikut. Cerakin nilai tempat 6,000 betul 35 sa. Cerakin nilai tempat 6,000 tambah 0 tambah betul 30 tambah 5 sa. Cerakin nilai digit pula 6,000 tambah 0 tambah 30 tambah 5. Bagusnya semua. Mari kita buat latihan berikut. Pertama, pilih nilai kad gambar yang betul bagi nombor 1,003. Kad gambar biru atau kad gambar merah?
Betul. Kad gambar biru. Kedua, kad gambar manakah yang menunjukkan nombor 4,650? Kad gambar ungu atau kad gambar hijau? Pandai murid. Kad gambar ungu. Ketiga, isikan tempat kosong berikut. Diberi nombor 2,917. Nilai tempat 9 ialah 100. RATUS. Nilai digit 2 ialah 2,000. Digit 7 berada di tempat sa. Digit apa pula berada di tempat puluh? Betul, digit 1. Dan nilainya ialah 10. Keempat, isikan tempat kosong berikut. 1,836 dicerakinkan mengikut nilai tempat atau nilai digit. Lihat pada yang belakang sekali. Perkataan sa bermaksud perlu cerakin mengikut nilai tempat. Oleh itu, apa jawapannya? Jawapannya ialah 1,830. Okey, soalan akhir. Cerakin 4,507. Cerakin mengikut nilai apa ini? Lihat 4,000 ini. Ya, cerakin nilai digit. Jawapannya adalah 507. Wah! Cikgu lihat murid-murid semakin pandai mengenal nilai tempat dan nilai digit. Cikgu harap murid-murid boleh juga cerakinkan nombor mengikut nilai tempat dan nilai digit ya. Murid-murid perlu sentiasa ingat bahawa cerakin nilai tempat mestilah dalam nombor dan perkataan. Manakala cerakin nilai digit mestilah berbentuk nombor kesemuanya. Itu sahaja untuk kali ini. Diharapkan murid-murid dapat belajar dengan baik tajuk nilai nombor pada hari ini. Jumpa lagi semua. Terima kasih dan bye.